Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Untuk korang yang tengok video ni, sebelum tengok video ni sampai habis, korang boleh like dulu. Lepas tu baru korang boleh sambung tengok video saya. Sebab like korang tu dalam video, setiap video saya tu sangat penting, okay? Okay, saya tak minta banyak, saya tak minta duit ke apa ke. Saya just minta like kalau korang tengok video saya. Terima kasih. Okay, untuk video kali ni saya nak review player PUTW yang saya dapat, iaitu Striker daripada Switzerland, iaitu Embolo. Rating dia biasa-biasa je kan, tapi dalam game luar biasa si Mamat ni. Okay, saya nak beritahu lagi dekat korang yang untuk showtime tu saya ambil ni saya ambil white sebab Harvard tu dia deep line forward. Kalau dia gold poacher dah lama saya ambil dah, tapi saya tengok ramai yang ambil Harvard juga, tapi saya ambil B white. Kalau korang mencari RB, korang boleh ambil B white ni. B white ni boleh backup sebagai RMF sekali, tapi untuk konten ni saya fokus dekat si Embolo ni, striker. Okay, contoh kalau korang nak cari DMF, korang boleh ambil Jorginho tu. Tapi Jorginho tu dia sesuai untuk passing lah. Kalau korang nak ambil Jorginho tu, korang kena main double DMF. Satu DMF yang Anchorman atau Destroyer, sebelah tu baru Jorginho. Okay, kalau korang nak ambil Havertz pun, Havertz tak ada masalah juga, ikut korang. Jadi kalau saya ambil B White. Okay, sebelum kita start lawan opponent, kita tengok macam biasa lah, kita tengok dia punya statistik dulu. Si Embolo, Embolo pula dah, Embolo. Okay, dia main dekat Monaco Okay, playing style dia Fox in the box. Yang ni umur dia 26. Dia kaki kanan, tapi korang nampak dekat sini banyak juga position dia boleh main. Winger pun dia boleh backup juga dengan SS. Okay, attack awareness dia 84. Okay, ball control 80. Okay, ni saya rasa Embolo ni dekat POGW ni dekat belah hujung sekali kan. So statistik dia biasa-biasa je, tapi saya dah try dah apa-apa game juga. Okay, 84 dia punya finishing. Aggression tak ada. Okay, speed dengan acceleration dia, balance 85 dengan 85. Physical contact dia ada. Heading dia padu geng, gentle. Kat sini heading dia berapa Sebab saya try dia, heading banyak score lah. Nampak heading dia 76. Lepas tu stamina dia 82. Okay, with foot accuracy dia kiri kanan hidup. Okay, untuk play skill ada soul control, rising shot, low range shooting, acrobatic finishing, first time shot, one touch pass, through passing. Okay, skill-skill passing ni korang boleh main dia sebagai striker sebab dia Fox in the box gang, and dia ada super sub. Tapi untuk konten ni saya main dia full gameplay Okay, korang nampak dekat sini Embolo dah berapa goal lah saya try guna dia. Goal ada 8 goal gang. Assist 1. Okay, tanpa banyak-banyak, kita terus versus user match. Let's go. Okay, dengan player biasa, saya rasa kalau korang dapat dia pun terus release gang. Korang pakai player-player macam ni, player-player underrated macam Embolo ke atau sesiapa ke POTW yang tiba-tiba masuk dalam POTW kan. Kalau kad dia tak sedap, tak adanya dia masuk dekat POTW. Okay, kita lawan dengan Lim Kid, Division 3 juga. Saya pun baru masuk Division 3 ni gang. Condition Embolo okay, agak menaik sikit. Alright, tengok kita akan lawan dengan asal tak nak pakai Rumi bang. AMF pun ditukar Okay, dia bagi belakang sikit. Araujo dengan Tomori gang. Araujo dengan Tomori di CB yang paling gacor buat masa sekarang. Harap-harap Embolo saya boleh lah lepas. Dia speed pun ada juga. Okay lah ni, dia ada Rumi. Mungkin bape dia tengah hijau kot gang. Tengok lagi RB. Oh, dia pun pakai white juga Dia ambil white juga. Nampak tu play dia tak sedap. Nampak Romario ada, Rumi, Baggio ada. Okay, Embolo boleh tak ada score dengan CB Araujo. Ha, ni saya pakai Martinez baru gang. The atmosphere is amicable. The conditions do bring out the best in everyone. Pedri. And I think we're all looking forward to a feel-good game. Silap dah. Awal-awal dah buat silap dah. Embolo. Orang Embolo lari. Tak lepas. Merino saya mesti pakai Saya letak dekat CMF. Nampak tu. Kaki dia panjang gila, Mat. Dia tinggi, baik. Okay, sini. Kalau ada box to box lagi sedap si Merino ni. Over to the left. Pedri. Okay. Alah, terlanggar pula dengan white. Beautiful simplicity of this contest. Double touch tu kan. Oh, kali ni tak dapat lah kaki panjang dia. Okay, santai. Mbappe. Oish. Oish, oish, oish. Tiang, Mat. Itu kalau dia letak pasang Rumi dia tu, auto masuk dah. Aduh, kosong. Dia potong. Okay, Mendes, nice.
lambat sangat dia nak double touch ke dalam. Okay, dah, dia dah predict mana saya nak passing eh. Nice, Gomez. Gomez ni pun saya dapatkan dia daripada saya tak guna, baik saya pakai je kan. Dia jadi Williams, jadi frame je kan. It looked as though that might lead to something quite situ promising, but it turned out that that was not okay the case. Alright, relax dulu. Embolo, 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 let's go, shoot! Wish! Wish! Sliding Tomori! Laju gila, Mat. Ah! Slide. Ah, ambil kau. Ay, lambat pula bangun. Kau ni Rodri. Dah bedal player kau pula yang lambat bangun. Aduh, silap. Okay, Inaki William. Thank you dekat komen bagi tahu yang dia adik Nico William eh, geng. Okay. Merino. Ini. Gibbs White. Di sana. And Mendes. Alright, passing dalam. Gibbs White. Embolo. Nampak force in the box dia berat sikit lari ke depan. Okay. Embolo. Gibbs White. Santai. Tak lepas lagi. Anyone who's joined us late, I can confirm that in terms of goals, okay, pasal emo kena relax lah sekarang. Kau tak kena kena panjang. Oi, Hendon. Ah, Van Dijk ni bos. Van Dijk ni bos, batang. Okay. Williams. B. Gibbs White. Okay, Pedri. Head out to the left flank. Alright, relax dulu, relax dulu, relax. Saya nak try cross Mendes ni. You know Mendes. Okay, passing. Now it's Pedri. Mendes. Nice. Let's go. Standing cross. Sup. Embolo. Hui. Dapat satu gol. Gol tanduk. Memandangkan nak masuk susah sangat, kita cross lah geng. Sambil-sambil kita review sekali lah si Nuno Mendes tu. Daripada susah nak review LB, ada juga standing cross dia eh. Mantap. Satu gol by Embolo. Okay, second half. Hujung-hujung lah tu. Kalau saya sekat hati geng, dah hujung-hujung nak mas nak second half tu tiba-tiba score kan. Memang down geng. Okay. So we're just settling back into sana this second half. Okay. Lari. Mantap, dia tak tutup play saya. Inaki William. Okay, cross lagi. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Dua gol by Embolo. Tadi Tomori, sekarang Araujo, geng. Dua-dua dia menang tanduk eh. Mantap lah Embolo. Araujo yang tinggi-tinggi macam tu pun mesti tak menang eh tanduk. Nice. Okay, Inaki William. Kena tutup Costa Kuta. Silap Costa Kuta dia tadi, tak tutup. Ah, lagi sekali. Sabar-sabar, Ben White, Ben White. Let's go, Ben White. Tanduk. Okay, kali ni Araujo dia dah tak pandang rendah lah dekat saya punya Embolo tu. Dia lompat tinggi pula. Wish, bahaya. Bahaya. Ah, ambil kena beduk sekali. Beduk. Asyik baik tak ada free kick, Matt. Pada depan tu. Nice. Girona are looking to play on the counter here, aren't they? Well, I think it's pretty clear they've changed their shape. Certainly when defending at least. Aduh, passing Pedri lah bang. Yes, buat tu dah sasar, tak lepas tu nak passing. Nice, Van Dijk garang mat. Patah balik. Eh, kuat sangat tu. Kuat sangat tu, nak true pun janganlah macam tu. Messi tu lah kecil je. Macam anak dia nak ambil bola tu. Okay. Okay, ni saya rasa tak lepas. Nampak tu. Tomori dia pun don't apa nak kata, underestimate player-player macam ni. Nah, macam gitu je. Martinez tahan bola Messi. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. Silap. Alright, Embolo. A lot of space here. Ah, baiklah tu. Baiklah tu, passing macam tu. Okay. Tahan ni. Mission failed. We'll get him next time. Kalau masuk tu montage geng. Saja try goalkeeper dia dah buat silap kan. Ah, tak bergerak. Hello, okay. Rodri. Rodri depan sangat tu.
some resolute defending there. Gibbs White. Yeah, Merino. It's the sort of situation that they'll want to capitalize on now. Passing. Nice. Embolo lari. Nice. Oh, lepas. Lepas. Gang, player yang korang dapat korang release, gang. Saya pakai dia hat-trick lah tu. Mantap lah yang bola terus tak bergerak. Itulah, dah ada Rume tadi. Kalau tak Rume, yang first time tadi, first time shot tadi tu dah masuk dah. Tarik sikit yang bola di bawah. And the frightening thing is, Peter, this isn't even a surprise. He thrives in these situations. Betul, hat-trick. A case now of unexpected. Saya pun tak expect dia akan hat-trick, gang, game ni. Gibbs White. Nice. Merino. Okay, Inaki William. Let's go. Belakang. Ben White lagi. Embolo. Betul lah. Kali ni dia punya Araujo dah betul-betul lompat, gang. Nice. Embolo. Shoot. Tak dapat. Okay, please lah. 4 good. Alamak, bagilah sekali shot. Embolo, Embolo, kantor. Patrick kan, 3 gol. Terus show bola. Rambut dah macam balut teli dah, Mat ni. Baiklah, position saya menang besar, Mat. Okay, Embolo, 8.5. Okay, kita tengok gol-gol Embolo. Ni lah, Tomori dia punya sliding on time. Okay, Nuno Mendes punya assist. Betul, Mat. Tak. Terus ke kepala. Tomori dia lari belah-belakang buat apa? Okay, kau nampak tu. Sup. Dia masuk ke dalam. Letak kepala je, Mat. Yelah, macam pakai Balotelli. Okay. Ini lawa, bai. Cross daripada Inaki William. Kau nampak? Sup. Terus. Nampak? Araujo dia tak nak lompat. Dia underestimate saya punya Embolo. After tu, baru ni eh. Baru saya punya Embolo tak dapat tanduk bola tu. Okay, ni lagi Embolo. Ni saya try luck je. Hah, terlepas. Mantap, dribble sikit je, sikit macam ni. Dia tolak bola tepi tu. Dah kena makan dah Tomori dia, gang. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa kat next video. Bye bye. Assalamualaikum.